Hai, assalamualaikum. Sorry. Oh, bohong aku. Cak eh, okay. Sorry lambat sikit sebab cari dia punya stick nak pegang handset tu hilang. Lepas tu menggunakanlah kreativiti-kreativiti yang ada untuk letak handset ni. So hari ni nak buat live makeup duet menggunakan. Okay, sorry tadi line tak okay. Nak buat makeup duet dengan ni ada ipas saya. Dia pun pandai makeup. Menggunakan produk daripada I Flawless, iaitu Natural Avon Base dan minyak argan emas. So, sekejap eh. Mana ni orang ni? Pergi beraya ke? Selamat Hari Raya Deepavali. Selamat Hari Raya Deepavali. Selamat Hari Deepavali. Deepavali Batakal. Jom lah. Tak ada orang pun, kita main makeup diorang je lah. Jom. Okay. So, mungkin ada yang dah tahu, ada yang tak tahu. Nak bagi tahu je lah. Natural Avon Base Foundation daripada Flawless ada dua kod. Satu kod Lumia dan Fonse. Lumia untuk kulit cerah ke medium, dan Fonse untuk kulit medium to dark. Tapi macam yang kulit sawo matang pun mesti boleh pakai Fonse. So, sekejap nak tunjuk eh. Ni yang Nana pegang ni Lumia, yang ni Fonse. Kalau mak nampak saya cuba dekat sikit. Nampak tak beza? Dia tak jauh sangat beza dia, tapi still boleh pakai. Pegang sikit. Okey. Okey, so sebelum tu tadi dah cuci muka, jap nak pakai toner. Pakai toner. Boleh Allah jatuh balik. Okey. Sebelum start makeup pakai toner dulu. Tadi cuci muka. Saya ni temanya makeup nak pergi jalan-jalan je. Nak cepat-cepat. Aduh kan? Bintu ya? Okay. Lepas tu nak pakai terus pakai foundation campur dengan minyak argan emas. Sebab kita nak bagi dia lagi mudah blend dan dia nampak glowing bila kita pakai foundation tu. So, nah, Nurul, ambil Nurul. Sikit je pakai dia. Sikit dia. Kita tukarlah. Oh, jangan dapat. Baby. Sikit je. Ha. Ni pun tak habis sekejap lagi. Sekejap. Sikit je. Okey, lepas tu letak beberapa titik minyak argan emas. Campur. Bila kita campur dengan minyak argan ni, dia lagi senang nak blend. Dia lagi smooth. Dan lepas tu dia, bila kita, dia dah siap tu dia nampak glowing. Glowing naturally. Tak perlu nak pakai highlighter-highlighter lah. Ni. Yeah. Okey. Okey. Kacau macam blend, kuih. Blend. Okey. Senang je. 5 minit dah siap. Lepas tu pakai okay, sikit dulu. Kalau macam ni rasa nak tebal sikit, tambah lagi. Hai Shida. Hai Iman. Hai Farida. Nak beritahu, saya pakai kod Lumia. Ni dia pakai kod Fonse. Natural Avon Base ni dah campur dengan minyak argan emas. Tadi kita dah campur. Lepas tu blend. Nampak tak? Senang je.
Siap. Lepas tu, pakailah nak. Kalau ada bedak, pakai bedak. Nampak tak? Glowing. Kita tak rasa berat. Tak rasa macam pakai foundation setepek tebal. Okey tak, Nurul? Tengok. Tengok. Tambah lagi. Hai Farida. Siapa ada live, share lah. Share-share biar kau boleh tengok sekali. Mana loose powder? Mak. Sekejap. Dah pakai tu, dah suka pakai dengan loose powder je. Sebab loose powder ni dia lagi ringan daripada compact powder. Ni nak make up simple je, nak keluar cepat. Okay. Finish. Thank you Farida share. Ni pakai apa? Rostiara Radiance Powder. Dia macam satu warna je. Dia colour macam putih-putih sikit. So boleh pakai untuk semua skin tone. Kulit cerah boleh pakai, kulit gelap boleh pakai. Ah, Shida, colour lain-lain. Kak Ana pakai kod Lumia yang untuk kulit cerah. Lepas tu ni Nurul dia pakai kod Fonse untuk kulit medium to dark. Dua color berlainan. Dah. So, kalau makeup bugis sangat, makeup simple je. Dah pakai bedak, pakai mana? Mascara. Nampak. Duduk dalam. Oh, tu kulit tu cair. Kulit tu boleh. Nampak tak beza? Nampak tak glowing? Walaupun dia pakai bedak tapi dia still bagi efek yang flawless. Tak perlu pakai apa nama, concealer ke apa. Ni pun dah okey, dah ringan. Kalau macam nak lagi tebal, kita boleh letak banyak sikit. Lepas tu kita boleh pakai brush. Dia akan bagi efek lagi tebal. So kalau nak, kalau yang tak suka pakai tebal, boleh pakai tangan ataupun pakai beauty blender. Tu beza dia. Kalau apa orang terkadang orang tanya, apa beza pakai tangan, pakai brush, pakai sponge. So itulah, kalau nak yang full coverage, nak lagi tebal, untuk mungkin nak pergi dinner ke, nak makeup tebal-tebal sikit, boleh pakai brush. Kalau just nak keluar siang hari macam ni, pakai jari pun boleh, senang, cepat. Lepas tu dia tak, dia tak adalah macam tebal sangat. Ringan je. So, nak pakai. Pakai apa lagi ya? Lipstick. Lipstick, mascara. Mascara, okay. Ya, ni dalam ni. Dalam ni sini. Ha, ni. Sekarang. Nak pakai apa sekarang? Saya nak pakai lip sikit lah. Blush, blush. Pakai blush dia sikit. Okay. Terima kasih pada yang join, yang baru join tu. Hari ni Nana Makeup Duet menggunakan minyak argan emas dan juga Nature Advanced Base Foundation daripada Flawless, menggunakan dua-dua kod. Yang mana Nana pakai kod Lumia untuk kulit cerah dan Nurul dia pakai kod Fonse untuk kulit medium.
to dark, medium to dark memang boleh pakai concealer. Harga dia cuma RM69 sahaja. Tahan 3-4 bulan. Tengok atas penggunaan masing-masing lah. Kalau macam kita just pakai sikit-sikit pergi kerja hari-hari tu, boleh tahan 2-3 bulan. Boleh pergi pada 4 bulan. Macam mana pun dah pakai berapa bulan eh? 2 bulan kot tak habis lagi. Still tak habis. Macam pasal nak pakai lip cream. Sebelum pakai lip cream, nak pakai minyak ganas kat bibir. Dia boleh lembabkan bibir. Sebab bibir Nana jenis kering. Nak. Ni sayang. Nah. Nak pakai ni lah. Kut colour baru lah. Hai Su. Pagi beraya ke hari ni. Nak pakai Fame Lip Cream. Warna nak pakai, nak pakai warna baru lah. Kod Envy. Dia ada dua colour baru. Blush dengan Envy. Mana Envy? Bukan ni blush. Ada dalam tu kot. Setelah tu. Ha ni ni dia. RM29 sahaja. Dah datang pembantu-pembantu saya yang kecil-kecil ni. Yes. Nampak tak? Dia colour dusty pink. Macam natural, tak nampak sangat. Siapa yang suka warna-warna natural boleh pakai colour Envy. Ni colour baru tau. Yeah. Kita tak pes. Ni apa? Ni apa? Tu pink. Nak lah pakai ni apa? Nak. Sekejap lagi. Nak. Okay. Ya sayang, kejap. Okay. Tengok. Ya baby, okay. Thank you. Pandai ye. Pandai ye. Mana apa ni? Fuchsia. Ah. Mama, baby tak payahlah. Okey, kenapa? Okey, jap. Mama nak tunjuk. Okey, saya pakai color Envy. Nurul pakai kod Topaz. Satu seorang lagi. Oh, dah tunjuk. Ha, tengok di situ. Tengok kat live. Ni pakai kod fuchsia. Color pink terang dia pakai. Dia suka color terang. Nampak tak? Senyum sikit. Allah rambut. Okay. So, tu je lah nak share. Senang tak? Cepat je siap. Menggunakan Nature Avon Base Foundation daripada I Flawless. Dan kita komen dengan minyak ganas emas. Oh ya Allah. Harga untuk minyak ganas emas RM65. Dan Nature Avon Base, RM69 sahaja. Kopi macam main sekali. Memang dah syedah. Tengoklah colour dia pilih colour benda. Yeah. So, okey lah. Itu je lah. Bye. Bye-bye. Thanks for watching. Assalamualaikum. Bye, Shi. Bye, Shi. Bye, Shi.